Salam pagi. Saya Lim Chee Ho sebagai timbalan pengurusi Persatuan Bola Keranjang Perak Cawangan Sungai Siput. Malam ini berasa gembira kerana telah 18 hari kita menjalankan satu pertandingan bola keranjang di bawah 15 tahun. Seluruh Perak jemputan daripada pertandingan selama 18 hari dan 36 pertandingan diadakan. Hari ini selesai pertandingan akhir yang mana Johan telah dimenangi oleh pasukan daripada Hilir Perak, dan saya selaku timbalan pengerusi ingin merekamkan terima kasih kepada penaja kejohanan bola keranjang bawah 15 tahun ini. Kali ini penaja SSF Group dan juga Huatai Industri Sdn Bhd. Kami berasa bangga dan terima kasih kerana kedua-dua penaja ini telah memberikan sumbangan yang sangat baik kepada persatuan kami, iaitu Persatuan Bola Keranjang Negeri Perak Cawangan Sungai Siput. Saya juga ingin merakamkan terima kasih dan tahniah kepada pasukan yang telah menang daripada Hilir Perak, pasukan yang telah memenangi Johan, dan mereka berjaya memenangi hadiah tunai juga sebanyak RM4,000 daripada penaja, dan tempat kedua telah dimenangi oleh pasukan daripada Bido, dan mereka memenangi hadiah sebanyak RM1,500, dan pasukan yang ketiga juga memenangi hadiah tunai sebanyak RM500. Jadi ini amat bermakna sekali kepada pemenang-pemenang, di mana hadiah tunai ini boleh digunakan untuk perkembangan bola keranjang di tempat mereka masing-masing.